Guys, good evening. So hari ni community day untuk Ralts eh. Ralts dah didatangi dengan shiny berwarna biru. Dan dia punya, kenapa dia tak ikut ujung? Pasal ikut rambak tu je. Lagi dekat. Itu kena bayar tu tau. Tak. Before turn, you belok kiri kan ada restoran Arab-Arab tu kan? Aha. You straight je, nanti satu rambut, belok kanan sampai TTC. Oh, lagi shortcut. Ini you nak kena 1, 2, 3, 4 traffic light. Kita cakap awal. Oh my god, I thought you know. Are you U-turn, U-turn? Tak apalah, tak jalan sendiri. At least I ajar you jalan yang baru. Depan ada roundabout kan, dia pusing. Saya tahu one. Tapi satu ada je traffic light lagi dekat sebelum section tak empat tambahan tu. Lepas tu bawa rambut, lepas tu bawa sampai TTC. Kau dah cakap awak, tak apalah. Dah sampai sini dah. Cincai pang lah. Nak pusing balik. Ha, okay, so sambung balik eh. So, Ralts berwarna shiny, warna biru. Rekod lah yang barunya. Aduh, kacau lah Lee. Tak apa, Lee kacau kita letak. Okay, saya bersama dengan Mr. Lee. Dia untuk kita farming dekat TTC eh. Taman Tasik Cempaka. So apa yang menariknya untuk event kali ni, dia sama dekat macam community dia lain-lain. Dia model 3 jam. Lepas tu ada apa-apa lagi ke? Dia triple stardust ke apa, tak ada kan? Ada, dia quarter walking distance. Oh, walking distance, yes. Dia pin short and dia punya walking distance tu telur lah kan. Telur hatch kan? Telur hatch. So itulah normal lah. Biasa, tak ada apa yang lagi special pun. Lepas tu legacy skill untuk Ralts tu yang dia dah announce ialah Synchronoise. Synchronoise ni dia macam the psychic type move. Tapi tak sure lah, ada orang cakap dia lagi weak daripada psychic move yang lain. Ada yang cakap okay, boleh lah macam tu lah, tak tahu lah. So cincai lah, cincai pang lah. Jadi yang penting kita nak cari shiny dia. Sebab shiny dia dua-dua, dia ada satu jantan satu betina kan, male dengan female, iaitu Gardevoir dan juga Galate. So dua-dua ada biru, sama je. So okay lah, nanti lagi ada event tu, apa nama? Sudowoodoo eh? Shiny eh? Sudowoodoo shiny dalam telur eh? Telur. Tapi kalau kawannya Telur friendship tu. Oh, telur friendship. Haa, telur friendship maksudnya kita boleh send gift kat friend kita 30 kali. They extend, lepas tu kalau tak 20 kali je. Jadi they extend jadi 30. Lepas tu dalam telur pula, dalam gift tu dia akan bagi telur 2 kilo. 2 kilometer dalam dia ada chance dapat Sudowoodoo lah. Sudowoodoo ada warna shiny. Shiny macam gelap-gelap sikit kan. Cukup-cukup gelap kan. So macam sate hangus. So itu je lah. Nanti apa-apa kita akan terus ke screen recorder untuk hasil penangkapan Ralts kita. Harap-harap satu shiny lah ni. Okay guys. Okay guys, so sekarang dah pukul 4 eh. So telah bermulanya events Ralts eh. Jadi sekarang record dah. Sekarang suara saja record. Screen record dia, saya tak record muka. So kita tengok, mungkin Ralts shiny akan memihak pada saya dulu. Sebab Lee tengah driving. Selalu kalau saya pergi dengan Zul, saya kena driving, dia yang tekan phone. So hari ni saya berkuasa. So pasal rekuasa shiny tu, saya dah tunjuk kat video sebelumnya. Masih lagi memburu eh. Masih lagi memburu Rayquaza shiny untuk ekor merah. Tapi hari ni tak rate lagi. Spinjin pun belum. Maklumlah, hari Sabtu, hari yang indah untuk menikmati pemandangan rumput-rumput jagung. Jagung mana rumput jagung? Ha tu, Ralts keluar. Oh. Oh. Oh, shiny! Lah. Ini Kimi tau. Ini Kimi. Kawan-kawan, ini Kimi ya. Bukan biasa-biasa ya.
Oh, kan dah kata. Ha. Macam Zul lah. Zul selalu buat saya macam ni tau. Zul selalu saya driving. Lagi manual. You auto senang. Boleh pakai handphone. So, nampak tak kawan-kawan? Raksha ni berwarna biru ya. Berwarna biru. Itu dia. Sangat cantik. Emang lagi cantik. Lagi bukan so cantik. So, yang hantar kita transfer. Kat sini ada jantan. So, saya dah telah mendapatkan galet yang berwarna biru eh. Galet. Galet berwarna biru. So, ha, saya biarkan sahaja dulu. So, kita tengok yang kedua pula. Ha. Saya dah agak dah. Insting saya kuat. Kalau saya buka Pokemon tu, mesti insting kuat. Ui, lawa. Lawa apa? Awet. So, sempat tengok kan? Power kan? Saya driving tak sempat. Ha. Oh, first shiny kat Rambout eh. Rambout tu dah keluar. Rambout. Ya, yeah, Rambout. So, dengan kita... durian macam biasa. Jalanan ke TTC memang dia ada banyak orang jual buah, durian, rambutan, manggis dan sebagainya. Memang daripada dulu, daripada dulu-dulu lagi lah, memang ada. Yang pelik sedap apa tau. Ha. Mereka macam sepanjang tahun ada durian tau. Ha. Durian tu. Betul, dia ada season dia sepatutnya. Ada season kan, dia macam sepanjang tahun ada durian dia. Saya tak sure lah. Mungkin dia import daripada... Kalau import punya, tak sedap. Ya, sebab durian tu dia ada sepanjang, Malaysia baru lah sedap. Sebab tu dia ada sepanjang tahun. Mungkin yang betul-betul season Malaysia memang dia jual. Bila season Malaysia tak ada, mungkin dia import daripada outside-nya. Outsider. Daripada overseas. Pasal dia cakap lah, okay bang, ni durian kampung bang, sedap bang. Ini betul-betul tanam sini punya bang. Di 24 bang, di 24. Kalau you punya video buat international, boleh bagi tahu pressure apa yang sedap. I don't care man. Give a shit. Kalau macam tu baik diorang tengok video pelancongan je. So kat sini kita ada tengok ada red onyx eh kat sebelah kiri. Onyx shiny. Pemuk lah Malaysia. Tak nak lah pemuk Malaysia buat apa. Kita pun nak keluar dari Malaysia. Cia. Tak ada gurau-gurau je. So kita tengok eh shiny yang kedua. Dia biasanya dekat area gym ni banyak spawn. Sebab tadi dengan kelajuan yang melebihi had. So tak keluar. Tu dari kuasa eh. Ada dari kuasa lagi 2 minit. Aduh. Letas ke atau habis? Dah nak habis lagi 2 minit. You wah, lewat. Alah, salahkan saya pula. Yalah, kau lewat. Mana boleh? Ni, kita boleh part tu, ikam boleh lepas. Fauna sculpture. Saya rasa boleh lah, jom lah. Mana? Sempat tu. Dari kuasa tu. Dekat dalam TTC tu. Saya boleh. GPS. Ini. Tengok itu tak dekat mana. Saya pun tak tahu dekat mana. You betul, tapi you punya internet lambat. Yeah. Buat gym tak keluar lagi. Tu nampak apa? Fauna sculpture. Berapa lama? Lagi 9 minit. 9 minit lebih. Tadi 2 minit, sekarang 9 minit lebih. So, tak apa. Saya rasa tak sempat kot. Tak apalah. Yang penting, saya telah mendapatkan rak shiny jantan. So, saya rasa ni... Saya rasa internet you sebab tempat betul. Cuma dia punya gym, Pokestop tak keluar. Oh, pasal dia ni Pokestop Team Rocket kat sini kat McDonald's. Ada black Pokestop kat sini. Sekejap, saya nak tekan tapi tak berjaya. Buka video saya. Atau nanti dia buat hal lagi? Saya rasa tak. So, saya ni okey. Ha ni, McD Bangi Open Garden. Berapa banyaknya kereta kat sini? Diorang semua nak tangkap Ralts ni. Ya. Yeah. Ya, yeah, sebab hari ni kan Sabtu, senang cuti. Okay, saya rasa betul. So, kepada Zul, kita saya nak cakap mungkin awek tu sedang menunggu kau tapi kau tak datang. So, ini legend lah, legend akan menguruskannya. So, relax eh, Zul. Kau ada dengar mesti dia geram kan. Zul look shit. Earn 5 candy walking with your buddy. Dapat apa? Dapat apa beli? Apa? Earn 5 candy walking with your buddy. Tak tahu. Alah noob lah. Kau pun tak tahu. Saya tak tahu. Okay, raps yang kedua. 130 CP. Tak shiny. Tipu lah nanti. Kena tak shiny je tipu lah nanti. Kan dah dapat satu kan? Yelah. Saja je gurau. Jangan nangis nanti. Apa kat dalam tu?
Cause I don't care as long as you just want me now. You can take me anywhere. Ui, Ratata pun. Eh, ada Lyron? What the fuck? Yelah, saya nak tangkap. Tapi tak ada tangan. Tak ada tangan? Ya. Nampak ui, Lyron besar tu. Nampak, saya nak tangkap. Tapi bawa kereta. Tak apalah. Pasrah lah ni. Kita parking. Ah, kabel dia beli sini. Nak sana ke sini? Sini lah. Ikut you lah. You rasa comfortable yang mana? Kereta tu kacau. Tak apalah, cincai pang lah. So, rak sih sebenarnya CP dia tinggi berapa? Tengok macam kecil-kecil semua. You can take me anywhere. Lyron dapat 375 stardust eh. Sini okey. Make me feel maybe I am somebody. Oh, okey. Okey. Saya punya rods. Mana? Oh, dah ada shiny eh. Shiny! Tak ada. Tak ada shiny. Awal lagi. Okay, so kita macam biasa lah Ali, you nak jalan, you jalan. Nanti you jumpa I dekat tengah tu. I duduk dekat dataran tengah tu. Tengok tak tempat yang kita lepak kan? Pasang tikar tu kan? Saya dah biasa tempat situ. Kau punya telur sudah habis detas ke? Ah, telur tak penting. Yang penting adalah rehat. Ini mesti pelik. Kenapa rehat? Datang TTC ni. Okay, mom, kita main jalan ni. Ada orang ni rehat je. Alah, cincai pang lah. Eh, you punya air semua ambil tau. Dah sabar lah, Li. Li, laju je. Relax lah. Cause I don't care. As long as you just on my neck. Eh lah, dia pun baru sampai sultan tadi. Salah ke orang pula. You can take me anywhere. And you make me feel baby I am somebody. Okay, Li, cepat Li. 1DY. Am I out of my head? Am I out of my mind? Shit, man, tak nampak apa-apa. Starting now. Okay. Dia kena buka juga. Okay. Saya sedang menggunakan sebelah tangan. So agak sukar eh. Sebab tangan kiri tengah bawa barang yang banyak. So macam saya cakap tadi, untuk galit, untuk galit memang sesuai untuk evolve guna synchronize. Sebab synchronize kalau untuk Gardevoir dia tak okey eh. Sebab Gardevoir dia lebih kepada fairy type. Ni daripada tadi tak nak masuk lah apa. Tengok nanti ada break ke tak kita pergi lawan. Ngam. Saya dengar Hongbin semua ada datang tau. Hongbin eh? Haa. Mereka ada datang. Tapi mana orang tak tahu. Cincai pang lah. Eh, Ralts 333 eh. Zarongke. So, CP yang paling tinggi setakat ni saya tengok adalah 333. What the fish? Tiga-tiga-tiga dia hampir max. Tapi dia hampir max. Saya cakap dia hampir. Sebab dia punya bar tu dah nak full tau. Tiga-tiga-tiga. So macam dah nampak lebih tu besar lah. Orang Indonesia ni. Thank you.
siapa yang terlalu happy tu. What the fish? Happy ada dia orang. So kita akan stopkan recording sampai minit yang ke-15 ataupun minit ke-20. Sebab kat sini cuaca pun agak panas. So agak sukar untuk saya merekod sambil menangkap tanpa gangguan. Juga saya masih lagi membawa barang, saya masih lagi membaling bola dengan sebelah jari, sebelah tangan. So memang agak sukar. Oh lari, akan bawa lari. So rat satu lagi. So ni 315 juga. Saya ni dapat. Eh awal lagi. Ada 6 jam lagi, relax. 6 jam Rats lagi 327. Kenapa asyik keluar rats ni? Saya tanya kan. Ini nest rats ke kat PC? Salah jawapannya, sebab hari ni community day dia. Apa lali noob shit. Semua 300 lebih 308, 333, 325, 323. Kecil-kecil kan? 327. Tapi saya rasa 3 tu taklah kecil. Memang nombor tu nampak kecil. Making me feel I'm baby I am somebody. Ada yang kawan-kawan kenal. Ni yang panjang ni. Hey, what's up man? Last committee tu kita orang lepakkan dia. Oh. Mana member kau tu? Oh. Macam biasa lah. Ah, tahu. Ini air. Nak minum. Hey, what's up man? Sorry tangan penuh tu. Ah, hari tu kita orang duduk sini lah. Tanya dia. Hari tu Lee tak datang. Saya mai kat belakang. Ah, masa tu dia kat belakang. Yang member aku yang Zul yang dapat awet kat sini tu. Dia kat PJ pula. Zul kan dapat awet kat sini yang kita orang cerita. Yeah. Tapi dia tak ambil nombor phone. Dapat awet tak ambil phone. Noob shit tu dia. Maksudnya tak dapat lah. Dapat macam ni lah? Belum. Weh aku dapat lah atas kereta ni. Masa tu Lee tengah drive. Aku pun sap tekan biru. Lawa tau biru. Okay. Aku ada buat screen recorder dia. Cantik tu. Mas tu Lee bengang. Lee macam oh my god. Quick lah. Quick eh. Bawa kereta yang tak, orang yang bawa kereta tu tak dapat. Macam tu lah saya rasa bila Zul bawa Zul tau. Ha. Lepas tu sebab apa saya pakai baju biru nampak. So dia baju memang tak ada guna. Sebab tu dia baju shiny. Tak ada shiny. What the fish ni hitam, hitam biru. Bullpick. Ni jam tangan biru. Ish banyak lah rat sini. Cik baru lagi lah. Dah clear kosong lah. Cari tu kak. Boleh buka Ali? Sini. Bagi the strongest man buat. Mega top 1 kata dia semua. Aduh wey. Ni lah. Dalam kereta ni. Mega Mega Rayquaza lah. Rayquaza dah dapat lah? Ha. Shiny? Tak. Haa rugi lah. Mana rugi? Banyak lagi masa. Kadang-kadang takut dia busy. 7 rate? Oh ya. Macam ni lah. Ni apa dalam dia? Kentang eh? Kentang. Kalau jangan malu. Ada halal. Ni pun ada. Makan. Kita camping duduk sini. Jangan malu. Nak bawa nasi goreng dengan belauk ni. Catering tak jumpa lah. Banyak gila raps. Pening kepala, tak tahu nak tekan yang mana. Rats banyak, shiny dah ada. Alah relax lah, awal lagi. Sekali nyantik dia tarik balik kan, dia kata shiny di cancel dia cakap.
So siapa yang dah dapat relax lah. Cik Li diam terus. Relax Li. Jangan malu-malu. Hello guys. Ha? Balik dah. Okay, bye Hong Bin. Okay. Thank you. Thank you bye. Joining us. Bye. Okay, bye. Bye-bye. Nanti ada hantu. Hong Bin takut hantu. Okay, so kita akan buat sesi trade ya, kawan-kawan. Di mana bukan trade lah, evolve lah. Evolve dulu penting. Sebab trade rasanya trade yang normal je lah. Yang shiny tak kot. 372 ni tinggi tu. Malangnya tak shiny. Tadi Lee punya lah paling tinggi shiny. Dia dapat 399 kan Lee. Rasanya kot. Oh, itu paling tinggi. Kau pergi kat tu kan. Kak pinjam penyapu boleh. Mok kan. Tidak macam ha? Excuse me. Tiba-tiba kan. Tiber. Ha? 372. Alamak, CP35 pula keluar. Kalau shiny, GG. Silap. So, kita akan... tak sempat nak trade keluar lagi. Dia tak berhenti-henti keluar. Dia macam sengaja tak pergi trade. Ni CP89. Ayo, balingan yang menghambarkan. Alah, tanduk pula. Bola dah tinggal sikit. Bola tinggal 12 tu. Daripada 100.5. Aduh. Sangat-sangat. Sebab Ralts ni pun degil ke tau. Dia kadang-kadang bukan straight masuk. Dia tak senang macam Makil. Ya, betul. Sampai bodoh masuk. Tadi macam ada dua tau. Yang ekon atas keluar satu je. CP35 tak apalah. So kita tengok balik Ralts kawan-kawan. R-A-L-T-S Ralts. So CP yang paling tinggi 441. Saya telah mendapatkannya pun. So jantan kita akan evolve yang shiny CP paling tinggi. So kita evolve. So ini yang betina paling tinggi atas. So, kita try tengok yang bawah pula. Ralts 441 juga. Mana hitam tiba-tiba skrin. Mabuk. Macam aku tadi lah time Rekosa ni. Oh, yang bawah jantan. Alah. Atas sini start. Aduh. Entri ke bawah. So ekon biru mengalami problem max tummy. Yang jantan tu boleh evolve jadi gado boy jugalah. Ha? Oh ya, dia boleh pilih. Yes, yes, saya lupa. Dia boleh pilih. Tapi kalau dia evolve jadi gado boy, dia tak payah guna sinoh kan. Pilihan yang bijak daripada Lee. Banyak pula dia keluar ni. Degil pula dia.
Ni je Trista aku kan. Oh yo. Oh Trista eh. Oh boleh buat macam tu eh. Oh, okay. Oh, new info. Kalau nak apa? Saya dapat Chinese 100%. Ha? Chinese 100%? 100%. 277 eh? 23. Oh, 237? 23. Oh, CP 23. Oh. Saya rasa kita ada jumpa 23 punya CP. Banyak dah buang ke? Oh, you dah buang lah. Dia check dulu baru buang. So, pandai ya, Lee. Oh, 386. Oh. Kalau main SIV, kena tulis 4. Oh. Tulis 4, okay. Dia bagi. Pandai, ya. Baik dengan itu. Ngam, ya. ID plus Chinese, 1 jam tu. 100% shiny. Dua putih. Okay. Can you please? Tinggi tu, 386 eh. Eh, tapi saya punya ada keluar dari kuasa. Kenapa? UN. N. N drugs. Oh, yang simple N. Yeah, ya, yeah, betul. Tak ada space, masuk. Oh. Tengok 41 ni berapa. Memang semua paling ni 41 lah. Rasanya sebab aku nak paling ni 249. Oh, dah ada 100. Asyik keluar je. Oi, shiny! 141. 141. Yang 249 tu. Oh, shiny. Sebanyak shiny. Lol. Tapi kecil-kecil. Rezeki yang ini nak satu. Betul juga. Apa lu? Wow. So betul tak sih tadi? So kita akan terus evolve lah eh. Tambah Ralts. So ni Kirlia. Eh, ni Kirlia bila lah eh? Apa lebih? Dulu ke? Tengok lah bila ni. Bila ni tangkap. Haa, 1393. Bagus ke dia punya ni? Noob ke? Buang. Eh, buang. Eh, jangan buang. Boleh trade. Eh tak, ni bekas trade. Bekas trade. Selamat malam. So saksikan dah evolve dia. Ni jantan. Ni pun jantan. Oh dulu jantan. Ha ni the only one. Oh ni kalau nak sutina. Hmm. Jadi kalau dia dah evolve, dah evolve tu dia tak guna sinostone tadi. Dia direct 100 candy je. Kalau dia jantan. Nak dia jadi nak jadi jantan, tambah sinostone. Oh, kena tambah. Kalau walaupun dia jantan. Jantan memang guna satu sino. Cuma jantan dia boleh evolve antara dua-dua tu boleh pilih. Jantan boleh pilih. So, ini paling tinggi betina. Second tinggi jantan.
terus. Wow, tak bagi can. Siang? Kalau sosialnya? Yo. Yo. Tak apa, ada masa lagi, ada masa lagi. Mana tahu luck kau ni. So, tu ni tu eh. Bola. Oi, kelakar bola tinggal 6. Eh, pernah masa community swine noob tu? Ha. Bola aku sampai kosong. Lepas tu siap kejar pokok stop nak spin. Oh, ni pun register pokok deck eh. Sini tak ada? Sini. Banyak ada 10 lebih tak ada. Tak apalah. Ralts ni pun biasa je. Tiga pun tiga lagi teruk. Sing tapas 10 km baru ni. Ralts. Ikan jerung pun tak dapat lagi kayu. Ikan jerung. Sharp itu. Tak kena lagi. Agak kurik. Sharp itu kurik. Dulu aku kurik ke? Kan aku cakap. Relax. Ah, si boleh lah. Pakai deck boleh lah. Lantai kau tina ni. Macam pedo. Agent. Agent Mia. Yang tu dosa Asia. Oh, lah betina juga. Eh. Oi, 3-4 tinggi. Betina. Betina. Tak apa tak apa. Relax dulu, relax dulu. Lagi pun CPU 3. Mana keluar? Tak keluar apa 3-4. Oh, shiny eh. Kat mana? Di dekat sana. Oh. Depan sana. Mantaplah. Oh, 3-4. So, kita akan melakukan trade. Bosan lah banyaknya shiny. Transfer lah. Senang. Ini pun nak ibu banyak pun pening tak. Okay, kita akan melakukan city trade ya kawan-kawan. Di mana ada kemahuan, di situ ada highway. Tak boleh lihat lah. Aku tu tak check on rehat lah. Janganlah lelaki keluar. Eh, sucks pula. Ha, apa dia? Lelaki egg. Lelaki egg. Ah, tak tekan kan? Lupa. Sama. Dah sibuk jalan. Ya, asal hitam ni. Aduh. Uish. Giratina pula. Keluar. Cancel. So, ayolah. Asal hitam ni. Asal lah, ekon biru ni si hitam. Hanya 3-star. Ya, saya akan pergi ke mana. Ini saya tak ada yang lain. Tak lak nama. Sa? Lan. Oh, sama lah. Eh, dulu kita orang kan, masa zaman mula main balik tu, malam sebelum, hari sebelum community mesti pergi farm ball. Sekarang dah tak lah. Oh, aku dah tertidur malam. Sepuluh. SH.
Tengok ada 100 Ultra Ball. Ha. 12 Great Ball, 12 Poké Ball.你放波浪，放海姆。公啊，你以前知道是公，可能叫做什么放，我换的名字。哦。五位K啦。换之前放龙鳞啊。啊？换之前放龙鳞，M还是？ 哇，你还有时间去花时间去看一下。越来越便宜。三十。买。哦。Saya dah trace, saya tak nak tangkap dah. Jangan keluar. Saya nak tangkap, jangan keluar lagi. Ah, dua ekor. Banyak lah sini. Ya. Yeah. Ya, yeah, tengok lah siapa yang mojil. Macam tu pula. Walaupun tadi hamba kejap kan. Tadi keluar yang pelik-pelik pula. Ha? Oh, 很多. Shiny. Ha, 17分钟. Shiny Miniso. Ha, aku ada. Kau nak apa soal? Aku tak add pun. Tapi kena selalu send gift lah. Nanti friendship naik. Ha? Ayuh, tak payah mah. Dengan trade ke? Biasanya ayuh lah. Ha. Oh, check out ayuh lah. Lepas habis. Oh, tak payah. Tak payah. Tak payah. Tak payah. Oh, tadi aku tengok aku ni. Ha. Ada seorang friend tau. Tengok rate tadi. Oh, ya? Ha. Tak tahu siapa. Kau sebenarnya? Ya. Cukup tag Q. Ada keluar nama aku. Kau pergi kat atas tu. Eh, bukan? Tak, ni lah Q. Oh, ni apa dengar? Oh, ni uruk, ikut uruk kan? Ha. Oh, tak ada tu. Aku pun ikut 7 kilo ni. 4 jadilah. Ini. 431 462.
Ada keluar lagi ke? Ada dua. Ada dua? Ada. Mana dia, dia stop? Mana tahu tiba-tiba dia dah sembunyi. Apa? 5 nanak beri tu. 5 nanak ah. Up what the. Hey, bengang aku tengok. Tu pasal dah lah. 300 kan. So, okay guys, itu sajalah video untuk kali ni. Dah buat sesi evolve tadi. So, pasal trik tu tak apa lah. Tak kisah sangat lah. Tak cari laki pun. Okay, so see you next time on the next event, okay? Don't forget to share to your friends. Bye.